Okay, 1 minit 10 soalan part tu. Berapa kali pernah terserempak dengan orang yang tegur? A. Every Levin. I tak sure berapa kali, tapi yang first time I kena masa I baru pindah JB, masa I form 4. Pernah kerja kat mana and mana paling best? I pernah kerja kat Creative Tomato, Maju Holdings, Muibah Engineering, Moxie, Malaysian Oil and Gas Services Council and semua best. Sarjah best, so far okay lah. Ada tak orang lain selain I yang tengok Lisa Surani mesti teringat you? Ada tau, tapi I tak sure apa benda yang sama dengan Lisa tu. Pernah terkepit jari kat pintu kereta? Tak pernah. Untuk pintu kereta tu, I tersepit ibu jari. I tak tahulah kenapa. Pernah jadi model tak? I don't consider myself as model, tapi I pernah jadi talent lah. Si suka fashion? Nah, I am a fashion disaster. Lama ke stay UAE? I tak sure berapa lama. Kerja apa kat sana? So far, I tak cari kerja lagi. Apa azam tahun 2018? I tak ada azam tahun baru lagi. Oh my god. Next week dah, new year. Okay. Sorry, I tak sihat sangat.